أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وأنت ميسر كل عسر ربي زدنا علما وارزقنا فهما صحيحا أما بعد. Kita teruskan lagi pengajian kita dalam Muqaddimah Al-Ajrumiyah dalam bab Al-Marfu'an. Al-Marfu'an yang terakhir, At-Tawabi'. Kita dah bincang marfu' yang pertama Al-Fa'il, yang kedua Naibul Fa'il, yang ketiga Al-Mubtada', yang keempat Al-Khabar, yang kelima Ismu Kana wa Akhawatiha, yang keenam Khabaru Inna wa Akhawatiha. Yang terakhir, yang ketujuh daripada Al-Marfu'at. Kita dah bincang sebelum ni isim, kana dan khabar inna. Yang terakhir At-Tawabi', terakhir dalam Marfu'at. Dengan kata yang lain, dalam Mansubat nanti dia tak perlu bincangkan lagi perkara ni. Begitu juga dalam Mahfudat. Maksudnya dia terakhir dalam Marfu'at, dia kita akan jumpa terakhir dalam Mansubat dan terakhir dalam Mahfudat. Tapi dalam Mansubat nanti dia akan cakap taqad taqaddama zikruha. Dalam marfu'at pun, dalam makhfudat pun qad taqaddama zikruha. Sebab bila sebut tawabi', tawabi' ni jamak kepada tabi', maksudnya mengikut. Jadi dia mengikut hukum matbu', mengikut hukum yang sebelumnya. Kalau matbu' tu marfu', dia marfu'. Kalau matbu' tu mansub, dia mansub. Kalau matbu' tu makhfud, dia makhfud. Jadi at-tawabi' ni akan berada dalam setiap bab. Berada dalam marfu'at, berada dalam mansubat, berada dalam mahfudat. Satu-satunya perkara yang ada dalam ketiga-tiga sebab hukumnya mengikut al-matbu'. Okay. At-tawabi' ada empat: an-na'tu, al-atfu, at-tawkidu, al-badal. Okay. Dalam al-ajrumiyah, kalau kita melihat kepada matan, dia tak datangkan langsung ta'rif setiap satu untuk anak-anak. Tak datangkan ta'rif ataf, tak ada ta'rif tawkid dan juga tak ada ta'rif badal. Dia terus beritahu contohnya, qala al-musannifu rahimahullah, an-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankirih. Macam tu juga dalam ataf, dalam tawkid dan dalam badal. Okay. Sepintas lalu kita dengar whiteboard, kita bincang empat perkara ni secara ijmal sebab seolah-olah dalam Muqaddimah Al-Ajrumiyah dia hanya bincang hukum tapi dia tak bincang apakah hakikat setiap satu daripada tawabi' tersebut. Ada mic? Seperti yang saya cakap tadi, bila kita bincang empat perkara ni, setiap perkara ni kita akan jumpa dalam marfu'at, dalam mansubat dan dalam makhfudat. At-Tawabi' terbagi kepada empat. Kalau mengikut ni, ada sesetengah kitab mutawal dia akan terus bahagikan kepada lima. Okey, ini kena depan sikit. Kalau mengikut Muqaddimah Al-Ajrumiyah, At-Tawabi' dibahagikan kepada empat. Kesian yang belah sana. An-Na'tu. Al-Atfu. At-Tawkid. Yang terakhir, Al-Badal. Sesetengah kitab antum akan jumpa lima. Apa dia yang antum akan jumpa? Dia bezakan atfu ada dua. Ada atfu nasaq dengan atfu al-bayan. Sesetengah kitab antum akan jumpa al-atfu. Dia tak buat alif lam. Dia jadikan nombor dua atfu nasaqi. Dan dia tambah satu lagi atfu al-bayan. Tapi kalau dalam ajrumiyah bila sebut an-na'tu al-atfu al-tawkidu al-badal, jadi boleh ditaksimkan al-atfu di sini kepada dua. Atful nasaq dan atful bayan.
Tapi kalau melihat kepada matan, Atful Bayan ni tak nampak hakikat dia dalam matan, seolah-olah Ibn Ajurum tak nak pertengah, tak nak ketengahkan lagi dalam peringkat Ajurumiyah, dalam peringkat Mubtadi. Yang tuan akan jumpa adalah Atfu, sebab dia akan bincang dalam Babul Atfi, terus disebut wa huruful atfi asyaratun. Huruf Atof ada 10. Yang dimaksudkan Atof yang berhuruf ni kita panggil Atfu An-Nasaqi. Jadi Atful Badal takkan, Atful Bayan takkan jumpa dalam ibarat dia tak ada dalam matan Ajurumiyah, tapi Syekh Muhyiddin Abdul Hamid dalam syarah Tuhfah Saniyah menyebut dia taksimkan ataf kepada dua, atful nasaq dengan atful bayan. Tetapi kalau melihat kepada matan, atful bayan tadi tidak wujud. Okey, tawabi' ada 4. Na'at, ataf, taukid, badal, ataupun kita sebut 5 dengan kita taksimkan ataf kepada dua, tapi pembahagian tersebut tak wujud dalam matan. Zahir matan tawabi' ada 4. Na'at, ataf, taukid dan badal. Kenapa dinamakan tawabi'? Jamak kepada tabi'. Kerana empat ataupun kelima-lima perkara ni hukumnya melihat hukum sebelumnya, hukum matbu' dia. Kalau matbu'nya marfu', dia akan marfu'. Kalau matbu'nya mansub, dia akan mansub. Kalau makhfud, dia akan makhfud. Kalau majzum, juga akan majzum. Bila majzum? Kalau berlaku di antara na'at, tabi' dengan matbu' tu, majzum sama majzum, jikalau berlaku sama-sama, sama-sama fi'il. Sebab isim tak ada yang majzum. Maksudnya contoh ataf tu di antara dua fi'il yang majzum, lam yalid wa lam yulad. Contohnya ataf di antara dua fi'il sama-sama majzum. Okey. Oleh kerana macam mana sebut dalam matan, Ibn Ajurum tak datangkan ta'rif, cuma didatangkan hukum. Disebut na'at ni mengikut hukum man'u'nya dalam perkara-perkara tersebut. Begitu juga ataf, taukid dan badal, tapi tak didatangkan ta'rif. Tapi kalau melihat kepada Tuhfah Saniyah dalam syarah, dia datangkan matan. Kita mulakan dengan na'at. Na'at ataupun dengan kata lain masyhurnya sifat lah. Kalau kita kata na'at, kita akan kata na'at dengan man'ud. Kalau kita kata sifat, sifat dengan mausuf. Mana dulu datang? Kalau ikut susunan, mausuf dulu baru sifat, man'ud dulu baru na'at. Sebab dia sifat kepada mausuf yang terdahulu. Okay. Kalau terbalik, dia tak jadi sifat mausuf dah. Dia akan jadi mudhaf, mudhafun ilaih. Kita tak bincang. Yang kita naknya dalam contoh, datang mausuf dulu, lepas tu datang sifat. Datang man'ud dulu, baru datang na'at. Apa dia ta'rif na'at yang diberikan oleh Syekh Muhyiddin? Huwa at-tabi' al-mushtaq awil mu'awwal bil mushtaqi al muwaddih liman utihi fil ma'arifi al mukhassis lahu fi an-nakirat. Ta'rif yang didatangkan oleh Syekh Muhyiddin kalau antum ada Tuhfah Saniyah, huwa tabi'u al-mushtaqu awil mu'awwalu bil-mushtaqi al-muwaddihu liman'utihi fil ma'arifi al-mukhassisu lahu fil nakirat. Sekali lagi, huwa tabi'u al-mushtaqu awil mu'awwalu bil-mushtaqi al-muwaddihu liman'utihi fil ma'arif al-mukhassisu lahu fil nakirat. Definisi na'at. Na'at adalah tabi'. Maksudnya tabi'. Bila sebut tabi', kita dalam ta'rif kita ada panggil jinsun dengan faslun. Bila sebut tabi', merangkumi, masih merangkumi ataf, masih merangkumi taukid, masih merangkumi badal. Jadi at-tabi' tu kita panggil jinsun fi ta'rif yashmal jami'at tawabi'. Dalam mantik kita panggil istilah jinsun. Tabi' bila sebut tabi' ni masih merangkumi ataf, masih merangkumi taukid, masih merangkumi badal. Jadi ta'rif tersebut memerlukan fasal untuk mengeluarkan ataf daripada ta'rif tersebut. Taukid tak masuk dalam ta'rif tersebut, badal juga tak termasuk dalam ta'rif tersebut. Jadi apa yang datang selepas at-tabi' tu mengeluarkan selain daripada na'at. Yang pertama dia tabi', maksudnya dia mengikut hukum sebelumnya al-mushtaq. Dan dia mesti mushtaq. Apa dia mushtaq? Mushtaq ni lawan dia jamid. Jangan isim tu jamid.
Mushtaq ni isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabbahah yang mushtaq. Jangan jangan isim tu jamid, isim yang seketul yang tak ditasrif. Maksudnya mushtaq ni isim yang wasaf. Isim fa'il yang maksudnya isim fa'il, isim maf'ul ataupun sifat musyabbahah. Maksudnya na'at ni kalau kita nak jadikan satu na'at, nama pun sifat. Bila sifat ni mesti datang dalam keadaan mushtaq, bukan jamid. Awil mu'awwalu bil mushtaqi, boleh juga kadang-kadang jamid tapi kena takwilkan dengan mushtaq. Contoh, tak apa kita datang lagi. Maksudnya ghalibnya 95% na'at ni mesti mushtaq. Tapi anda antum nampak dia tu sifat tapi dia jamid, jamid tersebut perlu ditakwilkan dengan mushtaq. Contoh kalau antum jumpa wahdah, itu kalau hal. Apa-apa contoh al-adl. Contoh kita kata rajulun adlun. Rajulun adlun. Adlun tu kena takwilkan adil, sebab adlun tu isim jamid. Adlun tu bukan wasaf. Al-adlu dia masdar. Masdar ni maksud dia apa? Keadilan. Dia tak ada apa-apa berbentuk sifat. Sebab mushtaq ni dia mengandungi zat, mengandungi sifat dan pelaku yang bersifat dengan sifat tersebut. Kalau adlu ni keadilan, kita nak wasaf ni mesti ada berbentuk mushtaq, sama ada isim fa'il ataupun isim maf'ul. Contoh kalau kita tonton jumpa rajulun adlun, jadi adlun tersebut perlu ditakwil kepada rajulun adil, sebab adil adalah mushtaq. Sebab adil dalam adil tu merangkumi seorang lelaki yang adil. Sebab kalau isim tu jamid, contoh kita kata masdar, adlun berarti keadilan. Kita batun, penulisan. Kita nak mushtaq. Mushtaq ni apa-apa isim yang dalam isim tu mengandungi maksud sifat bersama pelaku tersebut. Contoh kita sebut katib, orang yang menulis. Macam itulah maksudnya. Itu yang dimaksudkan dengan mushtaq. Jadi mana-mana sifat yang antum jumpa dalam bentuk jamid perlu ditakwilkan kepada mushtaq. Itu pun amat sikit, nadir sangat. Kebiasaannya antum tak set notak na'at mesti mushtaq. Na'at mesti mushtaq. Al-muwaddihu liman utihi fil ma'arifi al-mukhassisu lahu fi an-nakirat. Apa dia peranan na'at? Peranan na'at datang selepas man'un untuk menyatakan, untuk memberi lebih jelas liman utihi kepada man'unnya fil ma'arif, kalau man'un tersebut ma'rifah. Al-mukhassisu lahu fil nakirat, untuk mentakhsiskan bagi man'un tersebut jikalau man'un tersebut adalah nakirah. Okey. Oleh kerana inilah datang bab ma'rifah dan nakirah selepas bab na'at. Sebab ada dalam ta'rifnya al-mukhass al-muwaddih liman utihi fil ma'arif al-mukhassis lahu fil nakirat. Ataupun dalam matan pun dia kata an-na'tu tabi'un liman utihi fi ta'rifihi wa tankirihi. Sebab apa? Na'at mesti mengikut man'ut dia. Kalau man'ut dia ma'rifah, dia kena ma'rifah. Kalau man'ut dia nakirah, dia kena nakirah. Okay, dalam ta'rif dia sebut al-muwaddihu liman utihi fil ma'arif. Maksudnya ini nak cerita peranan. Apa dia peranan na'at kalau masuk dalam jumlah? Kalaulah man'ut tersebut ma'rifah, na'at datang untuk menjelaskan je. Okay, contoh kita kata Zaidun. Zaidun ni ma'rifah, semua dah kenal. Jadi kemungkinanlah sebab satu tempat tu ada dua orang Zaid. Jadi kata mungkin ada iskal Zaid yang mana satu. Jadi dia kata Zaid yang alim, Zaidun, Zaidun al-alimu. Kalau Zaidun, macam mana nak buat sifat dia? Alimun ke al-alimu? Sebab apa al-alimu? Sebab Zaid ma'rifah. Okay. Zaidun al-alimu. Ikutlah ada ja'a ataupun qamah. Sekarang ni murad kita nak terangkan apa peranan, peranan na'at. Na'at kalau dia jadi na'at kepada satu man'ut yang ma'rifah, peranannya adalah muwaddih. Apa maksud muwaddih? Hanya nak jelaskan. Zaidun tu ma'rifah. Zaidun pun dah dikenali. Bila sebut nama Zaid tu, oh Zaid kenal. Cuma mungkin dia faham Zaid ada dua orang, mana satu? Bila sebut Zaidun al-alimu, oh yang seorang lagi tu tak mengaji, jadi dia faham muwaddih. Apa yang, siapa yang dimasukkan dengan Zaid tersebut? Jadi na'at kalau menjadi man'ut kepada satu man'ut yang ma'rifah, peranannya adalah muwaddih. Kalaulah man'ut tersebut nakirah, contohnya rajulun. Rajulun ni nakirah, lelaki. Mana-mana lelaki pun. Jadi rajulun ni merangkumi semua orang yang sah kita katakan dia lelaki. Jadi
Macam mana kita nak kurangkan? Okey, bila sebut Zaid, bila sebut Zaid, contoh kita kata Ja'ani Zaidun, Ja'ani Zaidun, telah datang kepada aku Zaid. Walaupun Zaid nama orang, kemungkinan dalam tempat tu Zaid ada dua ataupun tiga. Jadi perlu kepada satu sifat untuk taudihkan Zaid yang mana satu daripada dua orang ataupun tiga tersebut. Jadi sebut Zaid, Ja'ani Zaidun Al-Alimu. Kena buat jumlah sempurna. Sebab apa? Nahu bincang dia dalam jumlah murakkab. Okay. Ja'ani Rajulun. Kalau anda sebut Ja'ani Rajulun, datang kepada aku seorang lelaki. Seorang lelaki tu amat mubham. Maksudnya orang kumi semua orang yang nama lelaki. Jadi dia perlu, maksudnya kita bolehlah kata taudih. Tak boleh. Sebab dia memang nakirah. Jadi yang bolehnya apa? Takhsiskan sedikit, dia tu terlalu umum. Kita peranan na'at adalah untuk mengurangkan sedikit umum dia. Bila sebut rajulun, isim nakirah ni merangkumi semua yang kita boleh itlak nama rajul. Bila datang salihun, salihun ni peranannya adalah takhsis. Kita nak boleh kata, kita tak boleh kata taudih. Sebab rajulun tu sendiri pun terlalu umum. Jadi bila sebut salihun, datang kepada aku seorang lelaki yang salih, walaupun dengan sifat ni masih merangkumi ramai, tetapi mengurangkan sedikit nakirah tadi. Nakirah yang asalnya contoh merangkumi beribu-ribu orang, mungkin bila sebut Ja'ani rajulun salihun, yang tinggalnya cuma dalam 20 ataupun 30 orang. Jadi itu peranan na'at mengikut tarif tadi. Jadi na'at jikalau dia masuk kepada ma'rifah, peranannya adalah muwaddih. Contoh kita kata inilah, Budin datang, Budin datang kan, nama Budin orang Melayu ni ramai. Kata Budin mana? Budin yang juling tu. Jadi kalau maksudnya kita, kalau kita na'atkan kepada satu yang ma'rifah, kita hanya nak taudihkan yang mana satu daripada dua ataupun tiga. Tetapi kalau kepada satu isim nakirah contohnya lelaki, peranannya adalah mentakhsiskan, menyedikitkan keumuman perkataan tersebut. Itu dari segi ta'rif. Tapi kalau kita rujuk kepada matan, disebut an-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankirih. Jadi kita tak jumpa, memang dia tak ada sebut ta'rif dalam matan tersebut. Boleh. Tapi dia ada sebut fi ta'rifihi wa tankirihi. Oleh kerana dia sebut fi ta'rifihi wa tankirihi, itulah datang babul ma'rifah dan babun nakirah selepas babun na'ti. Okey, boleh na'at. Okey, na'at. Kita bincang hukum kemudian. Kita bincang apa dia na'at terlebih dahulu. Na'at terbahagi kepada dua. Benda ni semua tak ada dalam matan, tapi alang-alang kita ambil ajrumah, kita detailkan sedikit. Kita ada anak al-haqiqi. Kita ada an-na'tu as-sababi. An-na'tu al-haqiqi, an-na'tu as-sababi. Na'at terbahagi kepada dua, na'at hakiki dan na'at sababi. Okey. Sebelum anda masuk ta'rif yang diberikan oleh Syekh Muhyiddin, kemudian kemungkinan ta'rif tersebut tak dapat membantu sesetengah. Jadi anda bagi tahu dalam bahasa Melayu, na'at hakiki dan na'at sababi. Apa dia na'at hakiki? Na'at hakiki, na'at tersebut memang sifat kepada man'ut sebelumnya. Sifat tersebut memang sifat kepada mausuf sebelumnya. Contoh anda sebut qama Zaidun al-alimu. Berdiri Zaid yang alim. Alim ni memang sifat kepada Zaid. Itu yang dimaksudkan dengan na'at hakiki. Maksudnya dia memang sifat hakikat kepada man'ut yang dia ikut. Sekarang kita panggil tabi'. Al-alim ni kita panggil tabi', Zaid kita panggil matbu'. Kalau lebih khusus kita panggil alim ni na'at, Zaid ni man'ut. Dan memang yang bersifat dengan alim adalah Zaid tersebut. Boleh. Okay, na'at sababi ini secara senang, sebab kalau ta'rif yang anda akan datang kejap lagi, mungkin ada yang dapat faham, ada yang tak dapat faham. Ambil pemahaman bahasa Melayu. Na'at sababi zahirnya dia mengikut hukum sebelum, tetapi pada maksud dia bukan sifat kepada sebelumnya. Contoh anda sebut qama Zaidun
Al-alimu abuhu. Qama Zaidun al-alimu abuhu. Berdiri Zaid yang alim ayahnya. Qama Zaidun al-alimu abuhu. Okay, sekarang ni berdiri Zaid yang alim. Yang kedua, berdiri Zaid yang alimlah oleh ayahnya. Boleh? Sekarang ni, kalau mengikut hukum, setiap kita panggil ini na'at, ini man'ud. Setiap kita akan panggil ini sifat, ini mausuf. Dari segi maksud, siapa yang alim? Abuhu, ayah dia yang alim. Kemungkinan dia ni jahil. Okay, jadi, kalau mengikut maksud untuk anda faham lebih jelas sebelum mana masuk ta'rif dia, na'at hakiki adalah na'at yang kembali kepada man'ud yang sebenar, tetapi na'at sababi, dia hanya mengikut hukum man'ud dari segi hukum, tapi makna kembali kepada orang lain. Sebab yang bersifat dengan alim adalah abuhu, bukan Zaidun. Tetapi dari segi hukum marfu', dia ikut Zaidun marfu'. Tapi pada hakikat, dia adalah na'at kepada selepasnya, bukan, maksudnya dia na'at dari segi lafaz kepada yang sebelum, dari segi maksud dia adalah na'at kepada yang selepasnya. Sekali lagi, apa beza di antara na'at hakiki dengan na'at sababi? Sebab ta'rif dia tu agak sukar, ta'rif bahasa Arab tu. Jadi kita ambil bahasa Melayu. Na'at hakiki adalah sifat tu merupakan sifat hakikatan kepada mausuf sebelumnya. Contoh dia, qama Zaidun al-alimu. Siapa yang bersifat alim dalam ayat ni? Zaid. Na'at sababi, dari segi lafaz dia ikut hukum sebelumnya, dari segi maksud dia bukan sifat kepada sebelumnya tetapi kepada selepasnya. Contoh, qama Zaidun al-alimu abuhu. Dalam contoh ni, al-alimu mengikut hukum Zaid. Marfu' sama marfu', ma'rifah sama ma'rifah. Tetapi dari segi maksud, siapakah yang alim? Yang selepasnya, ayahnya. Datang Zaid yang alim ayahnya. Boleh? Itu dari segi bahasa Melayu sebelum mana masuk tarif yang diberikan oleh Syekh Muhyiddin. Okay, apa dia tarif na'at hakiki? Tarif na'at hakiki yang didatangkan adalah ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ud. Ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ud. Sebab tuan dah cakap, kalau ikut tarif ni mungkin ramai yang tak faham. Ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ud. Siapa yang tak dapat nak tangkap, tangkap yang tadi. Na'at hakiki ni memang na'at sebenar kepada mausuf. Na'at sababi, na'at pada maknanya dia adalah sifat kepada selepasnya, bukan sebelum. Tapi untuk cara tangkap, ta'rif yang didatangkan dalam bahasa Arab, na'at hakiki adalah ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ud. Na'at sababi pula, ma rafa'a isman zahiran muttasilan bi dhamirin ya'udu ila al-man'ud. Ta'rif kepada na'at hakiki, ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ud. Ta'rif na'at sababi, ma rafa'a isman zahiran muttasilan bi dhamirin ya'udu ila al-man'ud. Sekali lagi, an-na'atul hakiki ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'ud. An-na'atul sababi ma rafa'a isman zahiran muttasilan bi dhamirin ya'udu ila al-man'ud. Sebelum ana syarah ta'rif tersebut, isim ni ada dua. Kita ada isim jamid dan kita ada isim mushtaq. Syarat untuk satu-satu isim tu menjadi sifat ataupun na'at, dia mesti mushtaq. Hatta walaupun dia jamid, kita perlu takwilkan kepada mushtaq. Okey. Isim-isim yang mushtaq ni, contoh kita ambil isim fa'il. Kita ambil daribun. Isim fa'il. Apa-apalah, katibun, qailun. Mana-mana isim mushtaq seperti isim fa'il, dia beramal amalan fi'il. Dia seolah-olah sama dengan daraba. Bila anda sebut daraba, apa maksud daraba? Ha? Pukul. Apa dia? Telah pukul ni.
Maksudnya daraba, maksudnya dia dah anda masukkan dengan situ jumlah jumlah tu dah dah mufid. Apa dia? Dia telah pukul. Maksudnya dalam daraba ni merangkumi perbuatan, merangkumi masa, merangkumi pelaku. Selagi kalau contoh anda tak sebut Zaidun, walaupun anda tak sebut Zaidun di sini, fi'il boleh mengandungi dhamir mustatir. Maksudnya kalau anda sebut daraba Zaidun, tak apalah, Zaidun ni yang jadi fa'il. Kan hari tu kita dah taksimkan fa'il kepada dua, ada fa'il isim zahir, ada fa'il isim dhamir. Ada dhamir tu kita nampak secara jelas, ada dhamir yang mustatir. Dalam contoh daraba, kalau contoh tak ada fa'il yang zahir, contoh kita tengok ayat tu. Kalau dalam ayat tu antum jumpa fa'il yang zahir, daraba Zaidun, fa'il ni Zaidun jadi fa'il, jadi isim zahir. Jadi dalam daraba ni tak mengandungi fa'il lah, sebab dah ada fa'il isim zahir. Jadi daraba ni tak mengandungi dhamir. Andai kata kalau anda buang Zaidun dan anda sebut daraba, terus anda sebut maf'ulun bih, daraba Amrun contohnya kan. Jadi dalam daraba ni mengandungi fa'il, yang fa'il tersebut adalah dhamir mustatir. Kita panggil dhamir mustatirun taqdiruhu huwa. Jadi fi'il, tak kira lah fi'il madi, fi'il mudhari' atau fi'il amar, selama mana antum tak nampak selepasnya ada fa'il yang zahir, jadi fi'il tersebut mengandungi fa'il yang tersembunyi ataupun fa'il yang berbentuk dhamir. Okey. Bila anda sebut dharibun, mana-mana isim mushtaq, isim fa'il, beramal seperti amalan fi'il. Apa yang dimaksudkan dengan beramal amalan fi'il? Dharibun berhajat kepada fa'il dan berhajat kepada maf'ulun bih. Sebab dikata apa? Dharibun tetap, maksudnya dia memukul. Jadi dia perlu kepada fa'il dan memerlukan kepada maf'ul, walaupun ada syarat untuk beramal. Bila sebut dharibun tanpa kita sebut siapa fa'ilnya, maksudnya dalam dharibun ni mengandungi huwa. Mana-mana wasaf, mana-mana mushtaq, isim fa'il ataupun isim maf'ul, madrub contohnya, dharibun. Sebab dia beramal dengan amalan fi'il. Fi'il, ketika tidak kita jumpa fa'il zahir, dalam fi'il tersebut ada fa'il mustatir. Begitu juga isim fa'il, dalam dia mengandungi dhamir huwa. Tapi kita tak bincang lah biasanya, kita tak sebut. Tapi hakikatnya ada. Bila sebut dharibun, mesti huwa. Sebab anda cakap tadi, isim fa'il, isim maf'ul dan semua benda mushtaq dalam perkataan tersebut mengandungi perbuatan dan mengandungi pelaku yang tak adanya masa. Okey. Jadi bila antum jumpa dharibun, katibun, alimun dan sebagainya, antum akan dapat dalam dia mesti ada huwa. Okey. Apa dia ta'rif na'at hakiki? Ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-man'un. Okey. Tengok kepada contoh pertama. Ini dah contoh na'at hakiki. Tadi anda bagi bahasa Melayu dan senangnya kita tengok dia jadi sifat kepada mausuf tu secara hakikatan. Okay, dari segi ta'rif tu, cara nak kenal na'at hakiki adalah na'at tersebut. Okey, bila anda sebut mushtaq ni beramal amalan fi'il, jadi kata ma rafa'a. Jadi sifat tersebut merafa'kan dhamir mustatir yang kembali kepada maf'un, kembali kepada man'un. Okey, mana sifat dalam ni? Al-alimu. Al-alimu isim fa'il. Jadi dalam dia ada apa? Dalam ada huwa. Walaupun kita tak sebut dalam ta'at, dalam i'rab kita tak sebut, kita just sebut qama fa'il zaidun, qama fi'il madi zaidun fa'il dan al-alimu sifah. Tapi dalam bahasa Arab, bila antum jumpa je isim fa'il, al-alimu ataupun jumpa je isim maf'un, dalam dia memang ada satu dhamir yang tersembunyi. Dhamir tersebut i'rab jadi fa'il kepada dia. Jadi al-alimu, sebab dia beramal amalan fi'il, siapakah fa'ilnya? Dhamir yang ada dalam dia. Al-alimu maksudnya huwa. Qama Zaidun al-alimu huwa. Maksudnya huwa ni ada dalam dia. Huwa ni kembali kepada siapa? Kembali kepada Zaid. Sebab tu dimaksudkan na'at hakiki adalah na'at yang merofokkan dhamir yang tersembunyi di dalam perkataan tersebut kembali kepada man'un. Sekali lagi, bila antum jumpa, okay, set sekarang ni set isim fa'il je. Bila antum jumpa je isim fa'il, dalam dia kalau lelaki ada huwa, kalau perempuan ada hiya.
Dhamir yang tersembunyi tu, i'rab dia jadi fa'il kepada isim tersebut. Sebab isim tersebut beramal amalan fi'il. Isim fa'il ni beramal amalan fi'il. Seolah-olah kita anggaplah dia ni fi'il madhi. Alima perlu kepada fa'il. Jadi al-alimu di sini ada dhamir huwa. Jadi tu dia kata ma rafa'a dhamiran mustatiran. Ma tu kembali kepada na'at. Maksudnya na'at hakiki ni adalah na'at yang merofokkan dhamir mustatir. Dhamir ada dua, ada dhamir baris, ada dhamir mustatir. Mustatir ni dhamir yang kita tak nampak. Dia merofokkan dhamir mustatir yang mana dhamir tersebut kembali kepada man'ut. Tadi tu nak kata senang yang pertama tadi kan. Senang yang takrif pertama. Okey, ni siapa yang nak faham takrif tersebut, kita buat sepintas lalu. Tapi yang nak senang setnya, na'at hakiki ni dia memang na'at hakikat kepada man'ut. Na'at sababi dia bukan, dari segi maksudnya dia bukan na'at kepada man'ut. Okey, sekali lagi last, walaupun tak faham kita tawakuf sekat tu je. Apa dia na'at hakiki? Na'at ni marafa'a, na'at tersebut merofok dhamir mustatir yang ada dalam dia. Takdir di dalam sini huwa ya'udu ilan ma'un, yang mana huwa ni kembali kepada Zaid. Mungkin tak nampak, tapi akan nampak bila kita ta'rif na'at sababi. Berlainan dengan na'at sababi. Na'at sababi, okey, jadi anda cakap macam ni kan, fi'il madhi, bila antum jumpa ada Zaidun kat sini, jadi Zaidun adalah fa'il. Jadi dalam dharabah ni ada huwa ke tak? Tak ada. Bila ada fa'il zahir selepas fi'il madhi, fi'il tersebut tak boleh, tak ada lagi mengandungi apa-apa fi'il. Ibarat dia tak ada dhamir yang kembali kepada fa'il. Ibarat dharabah ni maksudnya telah pukul oleh Zaid. Tapi kalau dharabah, telah pukul ia, ada ia tersembunyi dalam dharabah. Tapi kalau dharabah Zaidun, telah pukul oleh Zaid. Jadi dharabah ni hanya mengandungi masa dan perbuatan sahaja. Bila anda sebut isim fa'il beramal amalan fi'il, jadi hukumnya sama. Kalau isim fa'il tersebut selepasnya tak ada fa'il, jadi dalam isim fa'il tersebut ada dhamir. Dalam ni qama Zaidun al-alimu titik. Jadi al-alimu ni ada tak fa'il selepas dia? Belum, kita tak boleh kata Zaid. Sebab dalam bahasa Arab, fi'il dengan fa'il, fi'il mesti datang dahulu, fa'il kemudian. Dia tak macam bahasa Melayu, kita boleh cakap emak memasak, adik berlari. Tapi dalam bahasa Arab, mesti fi'il dulu baru fa'il. Tak boleh fa'il lepas tu fi'il. Jadi al-alimu ni belum ada fa'il. Jadi mana fa'il dia? Dhamir mustatir dalam dia. Dalam contoh kedua, na'at sababi, dia kata ma rafa'a isman zahiran muttasilan bidhamirin ya'udu ilan man'un. Kita tengok contoh dalam ni. Qama Zaidun al-alimu abuhu. Berdiri Zaid yang alim oleh ayahnya. Al-alimu abuhu. Sini. Al-alim ni isim fa'il ataupun mushtaq, bersifat beramal amalan fa'il. Jadi dia nak kepada fa'il. Jadi fa'il tu adalah marfu' dia lah. Sebab al-fa'il mula sahabat al-ismul marfu'. Jadi ma rafa'a isman zahiran. Alim di sini dia merafa'kan siapa? Dia merafa'kan abu. Kalau abu ni kita nak i'rab, dalam kita i'rab macam mana? Abu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'i al-waw li'annahu minal asma'il al-khamsah. Kalau dari segi masuk pun, yang alim oleh ayahnya, yang alim oleh ayahnya. Jadi abu ni fa'il kepada al-alim. Jadi dalam al-alim ni ada huwa ke tak? Tak ada. Sebab dah ada fa'il selepasnya. Lepas tu kata na'at sababi adalah na'at yang merofok isim zahir selepasnya. Abu ni kita panggil isim zahir lah. Isim zahir ni lawan kepada dhamir. Dhamir ni ana anta tu lah. Isim zahir ni lawan kepada dhamir. Merofokkan isim zahir, yang mana isim zahir tersebut bersambung dengan dhamir yang kembali kepada man'ut. Ma rafa'a isman zahiran muttasilan bidhamirin ya'udu ila al-man'un. Ramai yang confused. Tak apa, kalau yang tak dapat nangkap, ambil definisi yang pertama tadi. Na'at hakiki adalah na'at yang sebenar untuk man'un. Na'at sababi, na'at tu sifat pada maksudnya kepada perkataan selepasnya, bukan sebelum. Dari segi tarif ni, sekali lagi ulang untuk siapa yang nak dapat tangkap. Ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ilan man'ud. Dalam na'at hakiki, na'at tu sendiri, na'at tu sendiri dia beramal
dia nak kepada isim marfu'. Isim marfu' tersebut adalah dhamir yang tersembunyi di dalam dia, takdirnya huwa, kembali kepada man'ut iaitu Zaidun. Tapi dalam na'at sababi, na'at tersebut merafukkan isim zahir selepasnya dan isim tersebut bersambung dengan dhamir dan dhamir tersebut kembali kepada man'ut. Itu ta'rif yang didatangkan oleh Syekh Muhyiddin dalam Tuhfah At-Tuhfatu As-Saniyah. Kalau tak dapat tangkap sebab apa? Sebab mungkin tak dapat nak set. Ramai yang tak faham, macam mana isim fa'il ada fa'il? Dia tak faham sebab dia nampak sebelum ni fa'il je ada fa'il. Tak. Sebab sekarang ni al-mushtaq, perbincangan kita al-mushtaq seperti contoh isim fa'il ni beramal amalan fa'il. Jadi dia perlu kepada fa'il, perlu kepada maf'ul kalau dia tu fa'il muta'addi. Okey. Buanglah sini. Kalau yang tak dapat nak tangkap tu, ambil tarikh pertama. Tengok kepada matan. Dia kata an-na'tu tabi'un lil man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankirih. Dia terus datangkan hukum. Na'at ni mesti mengikut hukum man'ut pada rafu'nya. Kalau man'ut tu rafu', dia kena rafu'. Wa nasbihi, kalau man'ut tu nasab, dia kena nasab. Wa khafdihi, kalau man'ut tu khafat, dia kena khafat. Dia tak sebut sini jazam. Sebab apa? Tak datang dalam bab fi'il. Bab sifat ni dalam isim sahaja. Dalam ataf nanti kita akan jumpa wajaz, boleh kita nak takdirkan jazmihi. Okey, dalam ni kita bincang tiga ni je. Okey. Wa ta'rifihi wa tankirihi. Maksudnya kalaulah man'ut tu ma'rifah, dia kena ma'rifah. Kalau man'ut tu nakirah, dia kena nakirah. Oleh kerana perkataan ta'rifihi dan tankirihi inilah dia perlu datangkan bab al-ma'rifah dan babun nakirah selepas babun na'ti. Okey. Sekarang ni dalam matan, antum tak akan jumpa pun na'at hakiki, na'at sababi. Tapi Ibn Ajurum umumkan na'at. Dan dia pun sebut syarat yang perlu ada pada kedua-duanya sekali. Maksudnya apa? Okey. Rafa', nasab dan khafat, tiga perkara. Tapi tiga perkara tu memang takkan berhimpun. Ibarat salah satu daripada tiga lah. Maksudnya kalau man'ut tu rafa', dia rafa'. Kalau man'ut tu nasab, dia nasab. Kalau man'ut tu khafat, dia khafat. Dia bukan maksudnya berlaku tiga-tiga, tak. Tiga-tiga tu tak akan bercerai, salah satu daripada satu. Maksudnya ni, syarat yang diletakkan oleh Ibn Ajurum, sebab dia tak pecahkan na'at kepada hakiki dan sababi dalam matan, antum takkan jumpa. Yang akan jumpa dalam syarah Syekh Muhyiddin Abdul Hamid. Jadi dia letakkan syarat umum. Tak kiralah na'at tu na'at hakiki ataupun na'at sababi, kedua-duanya mesti mengikut matbu'nya. Walaupun dia bukan man'ut dari segi hakikah dalam na'at sababi, dia perlu ikut pada rafa', nasab dan khafat. Salah satu daripada tiga. Dan salah satu daripada dua, ta'rifihi wa tankirihi. Maksudnya satu daripada tiga dan satu daripada dua. Boleh? Maksudnya berapa? Dua daripada lima. Maksudnya dia kena sama dua daripada lima. Okay, tengok pada na'at hakiki. Na'at hakiki Zaidun marfu', betul? Jadi al-a kena baca al-alimu sebab sama-sama marfu'. Habis. Bila sebut rafu', saya tengoklah nasab dan khafat sebab salah satu daripada baris. Di antara ma'rifah dengan nakirah pula, Zaidun ma'rifah ke nakirah? Ma'rifah sebab nama orang. Jadi kena sebut al alimun. Salah sebut qama zaidun alimun, salah sebab zaidun ma'rifah. Jadi sifat dia kena sebut alif lam lah, al alimu. Jadi kat sini ada tak dua daripada lima? Ada. Maksudnya sama-sama rafa', sama-sama ma'rifah. Tengok dalam contoh sababi. Qama zaidun al alimu abuhu. Pembincangan kita, walaupun Zaid bukanlah mausuf sebenar, tapi dia yang dilihat. Abuhu tak dilihat, abuhu letak tepi. Tetap perbincangan dia adalah mausuf. Walaupun dari segi maksud, siapa mausuf? Abu. Tapi itu dari segi makna. Tapi dari segi i'rab, kita nak bincang lafaz. Zaidun adalah mausuf. Al-alimu adalah sifat kepada Zaidun, bukan dari segi maksud, dari segi susunan. Zaidun marfu', al-alimu perlu marfu'. Yang kedua, Zaidun ma'rifah ke nakirah? Ma'rifah. Jadi perlu al-alimu. Jadi syarat tersebut, na'at perlu mengikut man'ut dua daripada lima perkara ada pada na'at hakiki dan na'at sababi. Satu daripada tiga ni rafa', nasab dan khafat. Satu daripada dua sama ada ma'rifah dan nakirah. Itu umum untuk kedua-dua. Boleh? Kalaulah na'at tu hakiki, perlu tambah lagi dua daripada lima.
Okey, dua daripada lima ni perlu ada kepada naat hakiki dan naat sababi. Tapi kalau naat hakiki dia perlu empat daripada sepuluh. Sebab dua dari lima, dua dari lima. Jadi berapa? Empat daripada sepuluh. Anda tahu? Okey, sekarang ni kita ada berapa perkara yang perlu ikut. Pertama sekali dari segi harakah i'rabiyah, maksudnya rafa', nasab, khafat. Itu satu. Satu daripada tiga. Yang seterusnya, satu daripada dua di antara makrifah dan nakirah. Yang seterusnya, yang tak ada pada sababi, satu daripada tiga mufrad, musanna ataupun jamak. Yang seterusnya, satu daripada dua, apa dia? Muzakkar mu'annas, muzakkar dan mu'annas. Maksudnya kita ada 10 perkara. Kalau kita buat grup, apa tu? Kita ada rafa', nasab, khafat. Lepas tu kita ada ma'rifah, nakirah. Lepas tu kita ada mufrad, musanna, jamak. Dan terakhir kita ada muzakkar dan mu'annas. Dia perlu ada satu daripada tiga, satu daripada dua, satu daripada tiga ni, satu daripada dua. Kedua-dua, na'at hakiki dan na'at sababi, perlu sama dua daripada lima kotak ni. Maksudnya na'at tu tak kira lah hakiki atau sababi. Kalau rafa' sama-sama rafa', nasab sama-sama nasab, khafat sama-sama khafat. Kalau ma'rifah sama-sama ma'rifah, nakirah sama-sama nakirah. Dalam na'at sababi tengok sebelum, tak tengok selepas. Abuhu ni abaikan. Yang kita tengok Zaidun. Maksudnya semua na'at perlu sama dua daripada lima. Tetapi kalau na'at tersebut na'at hakiki, perlu tambah lagi. Perlu sama salah satu daripada mufrad, musanna dan jamak. Dan perlu sama-sama di antara muzakkar dan mu'annas. Jadi kat sini ada dua daripada lima. Kat sini ada dua daripada lima. Jadi antum mungkin biasa dengar sebelum ni, na'at hakiki mesti ambil empat dari sepuluh, na'at sababi dua daripada lima. Itu yang dimaksudkan. Na'at hakiki mesti muwafaqah empat daripada sepuluh perkara. Na'at sababi hanya muwafaqah dua daripada lima perkara sahaja. Okey, kita tatbik. Pakistan ni dulu. Rafa', nasab, khafat 1/3. Ma'rifah dan nakirah 1/2. Mufrad, musanna, jamak 1/3. Dengan musanna bukan bab miras eh, 1/2 daripada yang disebut tu lah. Kau tertukar dengan miras. Last sekali muzakkar mu'annas salah satu daripada dua. Okey, sekarang ni kita ada qama zaidun al-alimu. Tadi kita tatbikkan dua perkara je. Marfu' sama marfu'. Zaidun ma'rifah sama-sama ma'rifah. Ambil kotak berikutnya. Zaidun mufrad ke musanna ke muzakkar? Ana sebut salah. Mufrad ke musanna ke jamak? Mufrad. Jadi al-alimu perlu mufrad. Jadi al-alimu ni mufrad ke musanna ke muzakkar? Jamak. Mufrad ke musanna ke jamak? Mufrad. Jadi Zaidun al-alimu. Yang terakhir, Zaidun muzakkar ke muannas? Al-alimu muzakkar ke muannas? Muzakkar. Jadi kalau kita nak buat na'at hakiki, perlu muwafaqah ataupun mutabaqah dalam 4 daripada 10. Contoh kalau anak nak datangkan contoh perempuan, qamat, nak tukarkan hindun, jadi macam mana? Hindun al-alimatu. Hindun al-alimatu. Apa? Muwafaqah rafa' sama rafa' al-alimatu. Yang kedua apa dia? Ma'rifah sama ma'rifah. Mufrad sama dengan mufrad. Last kali mu'annas sama dengan mu'annas. Maksudnya kalau mufrad tu kita tatbik lah. Kalau kita sebut qama az-zaidani al-alimani, az-zaiduna al-alimuna, macam ni pun sama. Qamat hindun al-alimatani, betul? Al-hindat al-alimat. Maksudnya tu lah. Mufrad sama mufrad, musanna sama musanna, jamak sama jamak. Ambil contoh rajul lah senang. Qama rajulun alimun. Rajulani alimani, rijalun alimuna. Maksudnya dalam na'at hakiki perlu ambil 4 dari 10.
Satu daripada tiga yang pertama, satu daripada dua ma'rifah dan nakirah, satu daripada tiga mufrad, musanna dan jamak, satu daripada dua muzakkar ataupun mu'annas. Boleh? Itu na'at hakiki. Na'at sababi kekal dalam keadaannya hanya perlu dua daripada lima sahaja. Dua daripada lima sahaja. Dia tak berhajat. Dia tak perlu mutabakah di antara mufrad sama mufrad, musanna sama musanna, jamak sama jamak. Dia tak perlu juga mutabakah dalam muzakkar dan mu'annas. Boleh. Jadi muwafaqah yang dalam 10 perkara tu hanya ada pada na'at hakiki, tidak pada na'at sababi. Tapi na'at sababi ni jarang antum jumpa. Yang biasa kita jumpa dalam na'at hakiki. Jadi bila sebut na'at hakiki, perlu sama 4 dari 10. Na'at sababi 2 dari 5. Tak timbul tak persoalan, kenapa dalam na'at sababi hanya ambil 2 per 5 yang pertama, tak ambil 2 per 5 yang kedua? Okey, kalau antum merujuk dalam bab fa'il, kita ada bincang ahkamul fa'il, betul? Kalau ingat, apa dah ahkamul fa'il? Di antaranya marfu'. Lagi? Dia mesti kemudian daripada fi'il. Lagi? Yang ketiga, dia mesti tatabuk. Kalau fa'il tersebut fa'il, fi'il tersebut pun kalau fa'il tersebut muzakkar, fi'il tersebut perlu muzakkar. Kalau fa'il tersebut mu'annas, fi'il tersebut juga mu'annas. Anda sebut, dalam fi'il fa'il, dia perlu meraihkan muzakkar dan mu'annas. Sebelum ni ada ulang. Dalam fi'il dan fa'il, fi'il dan fa'il perlu meraih muzakkar dan mu'annas, tapi tidak perlu meraihkan mufrad, musanna ataupun jamak. Contoh kalau qama rajulun, qama juga. Qama rajulani, qama juga. Qama rijalun, tetap qama walaupun fa'il tu ramai ataupun seorang. Tapi kalau dalam muzakkar mu'annas, kalau rajulun qama, kalau imra'atun qamat. Okey. Kalau antum tengok na'at sababi, dia dari segi susunan memang nampak mausuf adalah sebelum, tapi dari segi maksud siapa yang bersifat abu. Okey. Yang kedua, kalau melihat pada ta'rif na'at sababi, ma rafa'a isman zahiran, dia merafa'kan isim zahir selepasnya. Jadi abu ni i'rab apa? Fa'il. Bila i'rab fa'il, dia ambil lah hukum fa'il yang kita bincang tu. Di antara hukum fa'il, fi'il dan fa'il tak perlu merai mufrad, musanna dan jamak. Qama rajulun, qama rajulani, qama rijalun. Jadi, tak kiralah al-alimu kat sini, tiba al-alimu aba'uhum, al-alimu abawahuma. Tak kiralah mufrad ke musanna ataupun jamak. Ya, silap. Tak kiralah, terbalik. Tak kiralah Zaidun di sini, Zaidun di sini, tak kiralah dia Zaidah ni. Perkara-perkara ni kita tak tengok kat sini, eh? Kita tengok dekat Zaidun. Okey. Tak kiralah Zaidun ni, contoh kita ganti kat sini, Zaidah ni ke, Zaiduna ke, dekat sini tetap al-alimu. Sebab apa? Al-alimu ni duduk di tempat fi'il. Sebab dia ada fa'il. Fi'il tetap dalam keadaan mufrad selama-lamanya. Dia kekal dalam keadaan mufrad. Okey, yang kedua, dia tak perlu ra'i muzakkar mu'annas sebab apa? Okey, tak kiralah Zaidun ke Hindun ke kat sini, dia tak perlu melihat kat sini. Dia perlu melihat selepasnya. Kat sini abuhu, kalau selepasnya abuhu al-alimu. Tapi kalau selepasnya ummuhu, kena jadi al-alimatu. Jadi mu'annas. Jadi mu'annas. Tapi maksudnya tak kiralah sini siapa, yang penting selepasnya, sebab selepas dia tu adalah fa'il. Dan dia tu menepati tempat fi'il. Jadi dia perlu meraih yang selepasnya, bukan yang sebelumnya. Itu siapa yang nak tangkap kenapa hikmah yang tak dapat tangkap pun tak apa. Sebab biasanya tuan akan jumpa dalam na'at, dia akan sebut na'at hakiki ikut 4 daripada 10, na'at sababi ikut 2 daripada 5, tanpa dia nyatakan sebab. Kenapa 2 daripada 5? Kenapa 2 daripada 5 yang kemudian diabaikan? Sebab yang anda nyatakan tadi, sebab selepasnya adalah fa'il, dan fa'il ada hukum dia yang khusus. Tapi kalau tak dapat tangkap tu, cuma set na'at sababi hanya perlu meraihkan kotak yang pertama tadi, 2 daripada 5.
Tetapi naik hakiki perlu meraihkan ke 10-10. 4 daripada 10. Boleh? Okay. Ada soalan sekat tu? Ada soalan tak ada? Ya? Abuhu, fa'il. Al-alimu ni, tu nak kata al-alimu tadi beramal amalan fi'il. Al-alimu tu beramal amalan fi'il. Isim fa'il di mana-mana wasaf, mana-mana mushtaq, dia boleh beramal amalan fi'il. Ya. Macam mana? Tak tak. Al-alimu antum just sebut qama fi'lun madin zaidun fa'ilun marfu' alamatu raf'ihi ad-dhammah. Al-alimu sifatun marfu' sebab ikut zaid wa alamatu raf'ihi ad-dhammah. Abu fa'il terus. Tak perlu nyatakan mana pun. Memang akan ma'ruf sebab al-alim tu yang beramal. Fa'il wa alamatu sebab al-alim tu beramal amalan fi'il. Dia sebab dia dalam masa sama dia isim, dia ada wazifah. Tiba dalam masa yang sama dia juga adalah mausul, dia juga adalah ma'mul. Tapi dalam i'rab kita tak nyatakan. Ya? Kalau wujud tak ada fungsi, maksudnya kita nak nyata, ayat dia datang macam tu. Banyak contoh ayat. Ini contoh nak bagi nampak jelas. Mungkin dalam ayat-ayat lain contoh ni biasa datang, hatta ke dalam Quran sekalipun cuma anda tak terlintas. Maksudnya contoh dia ni maksudnya dia sebab wasaf ni datang dalam bentuk mushtaq isim fa'il. Zahirnya kita akan nampak dia tu sifat kepada sebelumnya, padahal dia ada fa'il selepasnya yang zahir. Ketika tu sebenarnya dia bukan na'at dari segi maksud. Dari segi maksud dia bukan na'at, sebab na'at ni sifat. Sifat mestilah memang sifat kepada pelaku kan, sifat kepada orang sebelumnya tak. Tapi dari segi hukum dia ambil hukum na'at, tapi 2 per 5 sahaja, bukan kesemua 4 daripada 10. Boleh beramal amalan fi'il, tapi ada syarat, bisyurut. Tapi kalau isim fa'il, dia nak kepada fa'il. Isim maf'ul, isim maf'ul ni macam fi'il mabni lil majhul. Jadi dia nak naib fa'il. Contoh madrubu ni seperti duriba, jadi dia nak naib fa'il. Sifat musyabah, contoh ambil hasanun. Contoh qama zaidun al-hasanu abuhu al-hasan. Ataupun atas wazan fa'il, apa-apa yang atas wazan fa'il. Afif contohnya. Apa-apa atas wazan fa'il ataupun biasanya hasan tu di antara sifat musyabah. Sifat musyabah ni macam fa'il. Beza dia apa? Fa'il ni sifat musyabah sama macam fa'il, peranan dia dari segi maksud dia. Maksudnya dia perlu kepada fa'il. Tapi beza dia, fa'il ni boleh dalam, bila sebut fa'il, contoh kita kata katib, seorang yang menulis. Jadi sifat tu tak berbentuk luzum. Maksudnya dia menulis, lepas tu kemungkinan dia tu tak penulis. Tapi kalau sifat musyabah ni berlaku bila ada, maksudnya dia sentiasa bersifat dengan sifat tersebut. Maksudnya dia dulu ala luzum. Contoh kalau sebut alim, orang alim, tapi sebut alim, maksudnya dia sentiasa dalam ilmu. Maksudnya lah, dia bersifat luzum. Jadi sifat-sifat tu sirah mubalarah, lain pula. Sirah mubalarah nak lebih, nak tunjukkan lebih maksud. Tak wazan fa'al ataupun fi'il. Ada 5 wazan. Kita ambil dalam surah insya-Allah. Nah. Ha? Dia ada datang daripada atawazan awal mustaq. Al-muawwal bil mustaq. Tak mungkin, tak boleh. Sebab dia mesti beramal. Dan masdar dia tak beramal contohnya. Dia mesti mustaq, datang dalam mustaq. Sebab dia nak merafukkan benda selepas ni. Mesti mustaq. Kita boleh Ustaz, sebenarnya kan wazan-wazan yang boleh dijadikan sebagai na'at.
isim fa'il, dia kalau ikut wazan banyak, itu masuk, kena masuk dalam pembinaan sarf. Cuma bawah tajuk isim fa'il, isim maf'ul, sifat musyabbahah, sirah mubalaghah, ataupun isim tafdil, benda tu kita panggil wasaf ataupun al-mushtaq, al-wasfu. Kalau nak bincang, sebab dalam sirah mubalaghah ada wazan pula, dalam sifat musyabbahah ada wazan pula. Kalau nak listkan wazan tu, yang itu macam soalan peranan sarf pula. Tapi bawah isim fa'il, sebab isim fa'il daripada sulasi atas wazan fa'il. Kalau isim fa'il dari atas wazan akrama, muf'il. Isim fa'il daripada khumasi, wazannya lain. Jadi kalau nak minta wazan, jadi banyak. Apa-apa isim fa'il, apa-apa isim maf'ul, mana-mana sifah musyabbaha, mana-mana isim mubalara atau sirah mubalara, ataupun isim tafdil. Sebab benda-benda tu berhajat kepada fa'il. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Aha. Ah, sama. Mana-mana, mana-mana yang bukan atas wazan isim fa'il biasa. Contoh isim fa'il pada sulasi adalah fa'il. Isim sulasi pada mazid, isim sulasi daripada fi'il mazid. Ambil fi'il mudhari'. Contoh akrama yukrim. Antum ambil fi'il mudhari', buang huruf mudhara'ah, ganti mim. Jadi mukrimun. Istakhraja yastakhriju, isim fa'il dia mustakhrijun. Yang khumasi contoh kalau ada ijtama'a, jadi mujtami'un. Maksudnya, selain daripada wazan-wazan yang kita biasa dengar isim fa'il tu, dia adalah bawah sifat musyabbahah. Paling banyak sekali atas wazan fa'il. Cuma kadang-kadang kalau selepas dia tu ya, dia akan musyaddadah, jadi tak nampak. Contoh zaki, zaki tu sama dengan fa'ilun. Asal dia zakiyun, wafiyun, wafiyun, atas wazan fa'il. Sebab kalau dia akhiri dengan huruf inlah, dia akan jadi macam tu, zaki. Nah, itu juga adalah sifat musyabbaha. Dia isim fa'il, tapi dia nak menundukkan maksud luzum. Maksudnya sifat musyabbaha ni hanya datang kepada fi'il lazim, tak akan datang kepada fi'il muta'adi. Sebab apa? Sebab dia nak tunjuk luzum. Contohlah fi'il muta'adi, contohnya daraba, pukul. Tak boleh nak buat sifat musyabbaha. Ada ke orang pukul dia 24 jam? Tak ada. Ha, jadi dia hanya ada pada sifat-sifat yang berbentuk luzum, yang ada fa'il, yang yang berhajat kepada fa'il sahaja. Ataupun kemungkinan dia buat daripada muta'adi, tapi nak tunjukkan memang orang tu memang terlalu sifat dia macam tu sangatlah, tapi tetap atas jalan majazi lah. Sebab sifat musyabbah ni, bila sebut je sifat musyabbah ni, dia berterusan bersifat dengan tu. Bakhil, contohnya bakhil, maksudnya sentiasa bakhil. Karim, mulia. Jadi ulama, ulama ni jamak kepada alim. Bukan kepada alim. Ulama ni jamak kepada alim. Sebab kita nak kata seorang yang alim, kita tak guna atas wazan alim. Kita nak kata orang tu memang bersifat dengan ilmu. Jadi kita akan guna alim. Jadi ulama jamak kepada alim, bukan kepada alim. Kita baca pada matan. Qala al-musannif rahimahullah, an-na'tu tabi'un lil-man'uti fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa tankiri. Ibn Ajrun sebut, na'at mesti mengikut bagi man'ut dia dalam rafa', dalam nasab, dalam khafat. Tiga yang pertama, salah satu daripada tiga. Wa ta'rifihi wa tankirihi, itu koma yang kedua, maksudnya salah satu daripada dua, ma'rifah dan nakirah. Dia berhenti setakat tu. Sebab apa? Dia tak taksimkan na'at dalam matan kepada hakiki dan sebabi. Jadi didatangkan hukum yang berkongsi di antara hakiki dan sebabi, hanya perlu muwafaqat dua daripada lima. Dia tak sambung wa ifradihi wa tasniyatihi wa jam'ih, dan dia tak sambung wa tazkirihi wa ta'nisihi, sebab dia tak taksimkan dalam ni na'at sababi. Jadi dia semua sebut lima perkara, perlu muwafaqat dua daripada lima tersebut dalam kedua-dua bahagian, hakiki ataupun sababi. Jadi kalau kita nak bincang hakiki semata-mata, perlu tambah wa ifradihi wa tasniyatihi wa jam'ih, dan perlu tambah wa tazkirihi wa ta'nisi. Dia bagi contoh qama zaidunil aqilu wa ra'aitu zaidanil aqila wa marartu bi zaidinil aqili. Contoh yang didatangkan juga adalah contoh na'at hakiki. Dia tak datangkan langsung na'at sababi, kemungkinan bagi dia bukan masa untuk mubtadi. Okay, tapi kalau antum tengok dalam tufasa ni, antum akan jumpa qama zaidun al-aqilu, zaidun al-aqilu, sama-sama marfu' dan sama-sama ma'rifah. Ra'aitu zaidanil aqila, sama-sama mansub dan sama-sama ma'rifah. Zaidinil aqili, sama-sama makhfud
dan sama-sama nakirah. Jadi bila didatangkan ketiga-tiga contoh ni, ada contoh rafa', ada contoh nasab, ada contoh khafat. Jadi dalam bab mansubat dia tak akan cerita lagi bab na'at, dalam bab mahfudhat pun dia tak akan lagi cerita bab na'at. Okey. Oleh kerana dalam bab na'at disebut wa ta'rifihi wa tankirihi, dia terpaksa nyatakan okey dalam rafa', nasab, khafat dah ada babul i'rab. Bila disebut wa ta'rifihi wa tankirihi, datanglah bab selepasnya al-ma'rifatu wa aqsamuha, maksudnya al-ma'rifah wan nakirah. Seolah-olah kena abaikan sekejap tawabi' yang lain. Tinggalkan dulu ataf, tinggalkan dulu taukid, tinggalkan dulu badal, walaupun dalam bab-bab tu ada juga yang perlu kepada mutabaqah. Tapi sebab untuk memahami bab na'at yang dia ada sebut ta'rifi wa tankiri, dia perlu sebut apa dia ma'rifah dan apa dia nakirah. Kerana tak sahaja nak panjang lebarkan ma'rifah, tapi yang takut agak makan masa, jadi kita ambil ringkas je dekat ma'rifah dan nakirah. Macam mana nak i'rab? Na'at sababi, ja'a Muhammadun al-fadilu abuhu. Okay. Secara tafsir, ja'a fi'lun madin mabni ala al-fathi, Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammah. Al-fadilu na'at ataupun sifat yang yatba'u mausufahu, jadi kita kata marfu'un, jadi na'tun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammah juga. Terus abu fa'il. Ibad ish, mana fa'il? Tak. Memang dalam bab, dalam i'rab tak nyata pun sebut. Ataupun kita sebut fa'ilun lil fadili. Boleh sebut macam tu tak? Fa'ilun bulang kurungan li al fadil. Sebab kita kata al fadil tu bersifat dengan, beramal dengan amalan fa'il. Tapi kalau tak sebut pun tebus. Tak apa, tak perlu sebut dalam i'rab. Abu fa'ilun, kalau nak sebut fa'ilun li al fadil. Marfu wa alamatu raf'ihi al-waw niyabatan anid dhammati li'annahu minal asma'i al-khamsah. Abu mudaf, ha mudafun ilaih. Kalau panjangnya, ha dhamirun munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahallil jarri mudafun ilaihi. Maksudnya abu tu jadi fa'il, tapi dalam i'rab kita tak nyata pun mana fa'il dia, sebab al-fadil tu yang beramal amalan fa'il. Dalam contoh ni dia bagi al-fadil. Ja'a Muhammadun al-fadilu abuhu. Abu tu dhamir muttasil. Dhamir muttasil. Sebablah dhamirun muttasilun mabniyun 'ala ad-dhammi fi mahallil jarri mudafun ilayh. Dhamirun muttasilun. Muhammadun tu boleh kita boleh buat wahwa mana dalam i'rab? Tak nak macam wahwa motor. Tak perlu. Okey, selepas dia sebut wa ta'rifihi wa tankirihi, dia datangkan bab wal ma'rifatu khamsatu asya. Okey, bab ma'rifah kalau kita nak detailkan boleh jadi panjang. Tapi mengikut pada keadaan waktu, kita ringkaskanlah. Wal ma'rifatu khamsatu asya. Al-ismul mudmaru nahu ana wa anta. Wal-ismul alamu nahu zaidun wa makkatu. Wal-ismul mubhamu nahu haza wa hazihi wa haulai. Wal-ismul ladhi fihi al-alif wal-lam. Nahu ar-rajulu wal-gulam. Wa ma udhifa ila wahidin min hadihi al-arba'ah. وَمَا أُضِيفَ إِلَى وَاحِدٍ مِنْ هَذِهِ الْأَرْبَعَةِ. Dinyatakan macam mana kita nak kenal ma'rifah. Untuk peringkat pertama ni, didatangkan yang simple-simple. Ma'rifah ni ada lima. Yang pertama, isim dhamir. Okay, isim dhamir ni mungkin kalau kita nak buat halaqah khasah pun, mungkin kita buat lepas kitab lah. Sebab kita bincang secara detail ni, isim dhamir terbahagi kepada kepada muttasil dan munfasil. Lepas tu muttasil tu ada baris dan ada mustatir, ada pembahagian. Okey, contoh untuk peringkat yang pertama, al-ismul mudmar. Kalau ta'rif ini datangkan oleh Syekh Muhyiddin, dia kata okey, jadi lima-lima perkara. Dia kata ma'rifah ni ada lima. Lima perkara ni maksudnya kata nama khas lah, kata nama khas. Tapi isim dhamir mengikut ta'rif dia, al-lafzul ladhi yadullu ala mu'ayyan biqarinati takallumin au khitabin au ghaibatin. Maksudnya isim dhamir ni benda yang menunjukkan kepada satu nama khas, tapi menggunakan qarinah ganti nama pertama, ataupun ganti kata ganti nama diri yang kedua, ataupun kata ganti nama diri yang ketiga.
Maksudnya semata-mata lafaz dia, dia tak menunjukkan kepada muayyan, tapi dia menggunakan qarinah, sama ada qarinah tu takallum, contoh aku. Jadi aku tu prefer kepada orang yang berkata. Kamu, kamu tu sendiri adalah qarinah yang nak tunjuk kepada orang yang berada di hadapan dia, dan orang yang di hadapan dia tu adalah muayyan ataupun seorang yang tertentu ataupun ghaib, dia. Maksudnya digunakan huwa. Huwa tu sendiri asalnya umum, tapi qarinah tersebut menunjuk kepada seorang yang tertentu. Maksudnya dia ma yadullu ala muayyanin bi qarinati takallumin au khitabin au ghaibatin. Sebelum ni kita ada bincang, bila sebut mutakallimin tu maksudnya ada dua, sama ada cakap seorang ataupun cakap ramai. Cakap seorang ni ana, ramai ni nahnu. Kalau sebut khitab ada lima, kamu seorang lelaki, kamu seorang perempuan, dua. Dua orang lelaki dan dua orang perempuan, sirahnya sama, kedua-duanya antuma. Jadi jamak pula seorang lelaki, kamu semua lelaki dengan kamu semua perempuan, ada dua. Jadi bawah khitab ada lima, sebab anta, anti, antuma, antum dan antunna, ada lima. Antuma berkongsi. Begitu juga dalam ghaib, kita ada huwa, hiya, seorang lain-lain wazan dia, sirah dia. Tapi kalau dua orang sama-sama huma, kalau jamak hum dengan hunna, jadi ada lima. Dua dekat mutakallim, lima dekat khitab, lima dekat ghaib, jadi 12. Asalnya tasrif ada 14, tapi buang dua yang berulang-ulang dalam mukhatab, dua kamu yang, dua kamu ataupun dua mereka, jadi tinggal 12. Itu dia isim dhamir. Nanti kita bincang khas dari segi pembincangan dhamir secara terperinci. Yang seterusnya alam. Alam ni kata nama khas. Biasalah, tak kira lah nama tempat, nama orang ataupun sebagainya. Al-alam ni kalau takrifnya ma wudi'a ala muayyan bila wasitah. Benda yang menunjukkan kepada satu nama khas tanpa menggunakan apa-apa wasitah, tanpa menggunakan apa-apa qarinah. Zaid, memang Zaid itulah yang makrifah. Contoh nama Makkah, Makkah nama tempat, memang perkataan tu lah adalah. Tapi kalau macam tadi huwa, dia, dia tu sendiri merujuk kepada seorang yang makrifah. Tapi kalau alam, ma wudi'a ala muayyan bila wasitah. Ya? Macam Madinah. Kalau Madinah perlu kepada alif lam, sebab Madinah tu ada maksud bandar. Jadi tu perlu al-Madinah al-Munawwar. Dia perlu kepada alif lam untuk takhsis, tu ta'arifkan itu adalah al-Madinah yang dimaksudkan. Macam Misra pun boleh ihtimal dua. Misra boleh ihtimal dua. Boleh ihtimal Misra tu adalah Mesir, boleh Misra tu kita orang tu maksudkan adalah bandar lah, maksudnya negara. Maksudnya difahami dari situ, kalau Misra tu okay, kita ada dalam Ismul Adil yang Sharif, kita dah bincang kan. Ismul Adil yang Sharif, di antara dia kita kena tengok dulu sekali alam ataupun wasaf. Kalau dia alam, kita perlu cari ilah yang kedua. Okay, kalaulah Misra tu kita kata nama Mesir, jadi dia alam, perlu cari yang kedua. Yang kedua dia adalah mu'annas, jadi boleh sebut zahabtu ila Misra. Tapi kalau Misra tersebut bukan kita, kita masukkan negara, tapi umum, kita guna Misran. Ihbitu Misran. Dan Quran ada Misra, ada Misran. Kalau ihbitu Misran, walaupun kat situ ada dua kaulah kenapa terima tanwin. Dalam ihbitu Misran tu ada dua ihtimal kenapa terima tanwin. Kita tak bincang lah, tak apa. Itu alam. Yang seterusnya isim mubham. Isim mubham ni merangkumi dua, sama ada isim isyarah ataupun isim mausul. Bila sebut isim mubham ni ada dua. Yang pertama isim isyarat. Isim isyarat haza, hazani, haulai ataupun hazihi, hatani. Dia bagi sini haza, hazihi, haulai. Isim mubham yang kedua isim mausul. Alladhi, alladhani, alladhina, allati, allatani, allati. Isim mubham tu merangkumi dua-dua. Kalau antum gabungkan atas nama isim mubham, jadilah ma'rifah tu ada lima. Tapi asing, kalau asingkan isim isyarat satu, isim mausul satu, dia akan jadi enam lah. Kalau ma'rifah boleh jadi enam, boleh jadi lima. Jadi enam kalau antum asingkan isim isyarat tu satu, isim mausul tu satu. Kita tak bincang panjang. Tapi yang seterusnya al-ismul ladhi fihi al-alifu wal-lam. Ma'rifah yang seterusnya adalah isim yang ada alif dan lam. Contoh ar-rajulu dan al-ghulamu. Yang kelima wama udifa ila wahidin min hazihil arba'ah. Apa-apa yang menjadi mudhaf kepada empat yang tersebut. Sebab apa? Mudhaf ni dia ambil hukum mudhafun ilaih. Kalau mudhafun ilaih tu makrifah,
dia akan turut jadi ma'rifah. Sebab apa contoh kita kata Zaid? Kita kenal Zaid, Zaid seorang. Tiba-tiba kita kata anak kepada Zaid. Anak, asalnya kalau kita sebut ibnun, anak, anak ni nakirah umum, mana-mana anak. Tapi kata ibnu Zaidin, kita idhafatkan kepada satu benda yang kita tahu, anak kepada Zaid. Jadi kita tahu siapa yang dimaksudkan anak Zaid. Maksudnya mana-mana perkara yang diidhafatkan, dia akan mengambil hukum mudhafun ilaih. Tapi jangan salah faham. Ada yang salah faham kaedah, mana-mana mudhaf dia jadi ma'rifah. Tak, mana-mana mudhaf kepada ma'rifah dia akan jadi ma'rifah. Tapi kalau dia mudhaf kepada nakirah, tetap nakirah. Contoh rajulun, lelaki. Tiba-tiba kata, kita kata ibnu rajulin, anak kepada lelaki. Tambah sama ada lagi adalah, kan? Kita tambahkan lagi kesamaran adalah anak kepada lelaki. Lelaki tu sendiri kita tak kenal. Jadi bukan semua mudhaf ma'rifah, tetapi mana-mana yang mudhaf kepada ma'rifah, dia akan turut ma'rifah. Okay, contoh dia, kalau kita ambil ana, tak boleh lah kitabu ana, jadi kitabi lah. Nama kitabu ana, kitabi, maksudnya kitab tu jadi ma'rifah juga. Isim alam, contoh Zaidun, contoh kita kata gulamu Zaidin, gulam tu turut jadi ma'rifah. Contoh kita, kita kata hazar, gulamu hadhar rajul, gulamu hadhar rajul, tetap gulam tu jadi ma'rifah. Contoh isim mausul, gulamul ladhi zarani, gulamul ladhi zarani, hamba yang ziarah aku al-ams, semalam. Idhafat kepada isim mausul juga jadi ma'rifah. Idhafat kepada alif lam, gulamu ar-rajuli, ar-rajul lelaki yang ma'rifah. Jadi gulamur rajul, gulam tadi turut jadi ma'rifah. Jadi ma'rifah ada lima perkara ni lah: isim dhamir, isim alam, isim mubham, al-ismu alladhi fihi al-alifu wal-lam yang ta'akhir ma'udhifa ila wahidin min hazihi al-arba'ah. Lepas tu disebut wan-nakiratu kullu ismin sya'in fi jinsihi la yakhtassu bihi wahidun duna akhar. Okay, tadi kita kenal ma'rifah. Ma'rifah ada lima. Macam mana nak kenal nakirah? Nakirah ni tak ada pembahagian, tetapi okay, di antara nakirah dan ma'rifah, nakirah adalah asal. Nakirah adalah asal, ma'rifah yang kemudian. Jadi nakirah ni mana-mana isim sya'in fi jinsihi yang umum dalam jinsun dia. Contoh kita sebut insan, maksudnya merangkumi semua insan. Rajul, mana-mana lelaki. La yakhtassu bihi wahidun, tak tertentu kepada seorang. Duna akhar, bukan kepada seorang yang lain. Tak, maksudnya dia umum. Itu dhabit yang diberikan kepada nakirah. Mana-mana nama yang kita terjemahkan, dia tu tak khusus kepada seseorang yang tertentu, ketika tu kita panggil nakirah. Wataqribu, ataupun nak bagi senang ingat, ataupun nak bagi senang untuk peringkat umum tadi, walaupun qaid ni tak tepat, walaupun sifir yang diberi tak tepat, tapi wataqribuhu, cara yang senangnya dia kata kullu ma salaha dukhulu al-alifi wal-lami alaih. Setiap isim yang boleh kita nak bubuh alif dan lam, boleh, bukan ada. Sebab kalau ada, dia jadi ma'rifah. Kalau ada alif lam, dia ma'rifah. Nakirah ni tak ada alif lam. Maksudnya kata mana-mana isim yang antum rasa boleh letak alif lam, dia tu adalah isim nakirah. Contohnya rajulun, boleh bubuh ar-rajulu. Ghulamun, boleh al-ghulamu. Itu sifir yang diberikan untuk peringkat mubtadi. Jangan petikai pula sifir yang diberikan. Dia kata mana-mana isim yang boleh antum letak alif lam, dia tu adalah nakirah. Walaupun sifir tu hanya berbentuk takribi sahaja, bukan berbentuk tahdid. Ada soalan setakat tu, ma'rifah dan nakirah. Kita berhenti, kita akan sambung nanti al-atfu. Kita akan cuba laju al-atfu at-taukid dengan al-badal minggu depan insya-Allah. Ada soalan untuk bab sifat dan nakirah ma'rifah? Ya. Pembahagian alif lam sama juga macam mana cakap, kalau nak bincang dhamir jadi panjang, pembahagian alif lam pun jadi panjang. Tapi insya-Allah khas kita buat lepas ke ataupun di antara nak masuk surah nanti, bincang dhamir dan alif lam. Dhamir, dhamir tu rasa satu muhadarah. Alif lam juga satu muhadarah. Ada soalan? Ya. Yeah. Ada? Mungkin labib kan ikut susunan. Bila antum sebutkan al, masuk dekat hamzah al, dia akan bincang semua jenis. Am, dia akan bincang semua am. Bincang apa, sebab dia akan bab yang pertama tu dia bincang bab perkataan.
Bila sebut mughni labib, dia akan ada semua. Tak ada salah, ya? Contoh kita kata apa, ya? Ya. Ada tak lintas sana? Nakiro. Apa, ya? Contoh apa-apa nakirah yang lain? Apa dia? Lepas nikah tu ada yang ya rajul nakirah maksudah. Itu sebenarnya dalam bab nida pun ada yang masukkan dalam bab ma'arif. Jadi tujuh. Nanti nak tengok itu. Ada soalan lain? Kalau jumpa maksudnya. Maksudnya tak ada faedah lah mudhafkan kepada satu benda yang nakirah. Tapi kalau ada, jadi hukum dia tetap nakirah. Sebab dia nakirah, sebab dia mudhaf kepada nakirah. Tengok ayat, kalau ayat tu perlu. Tapi kalau dia tak, tidak membawa kepada makrifah, sebab mudhafun ilaih tu nakirah. Dia bagi sini antasbuha li an tadkhula alayhi al wa tu'athiru fiha at-ta'rif fa innahu yusihudu fa tadi ana mu tak pasti ada tak. Kalau ada, cuba tengok ni taqrim, kena tengok dalam syarah-syarah ajrumiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana wa ma qara'na. Fardud ilayna 'inda hajatina ya rabbil alamin. Allahumma akhtim lana ya Allah bihusnil khatimah wa la takhtim 'alaina ya Allah bisu'il khatimah. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.